Cikgu Antuk. Waalaikumsalam. Lama ini tunggu? Adalah dalam 15 minit. Oh, tak lama dah. Uy, insulin Cikgu Antuk. Bukan main lagi. Ni mana-mana pun saya bawa dia ni. Oh, ada apa tu Datuk nak jumpa sini? Sebenarnya macam ni, Mi. Sebenarnya saya ada projek. Benda-benda projek ni jangan cakap kat sini tu. Kuat, orang tengok. Tapi projek... Ya. Ni ada alamat. Sekejap lagi dalam masa sejam, saya akan call Datuk. Datuk datang ke alamat ni. Pasal projek-projek ni, kita jumpa kat sini. Tapi... Jangan. Bahaya lah tu. Kita jumpa malam ni tu. Ni elok ni, insulin. Apa ada bodyguard apa semua ni? Tok! Tok! Pergi mana Tok? Sini! Amy ya? Tok! Susah kerja tempat. Tempat ni senang tapi ni bodyguard bagai ni kenapa? Bukan bodyguard tu, staff. Ya ke? Staff tu apa nak lagi tu? Oi, tak ada apa-apa tu. Okey, so Datuk, projek yang Datuk cakap tadi tu lah. Ini lah projek dia. Okey, so ini video-video yang kita orang pernah buat lah Datuk. Ni video ni Datuk, tengok ni. Video ni Datuk. Ini sebab klien cakap dia nak video macam ni. So kita orang buat macam ni Datuk. Tapi macam mana awak tahu saya nak buat video ni? Datuk, itulah keistimewaan hashtag media Datuk. Kami dah tahu keperluan klien kami. So sebelum Datuk bagi tahu, saya dah tahu dah yang Datuk perlukan video. Itu sebab saya tunjukkan video-video ni Datuk hari ni. Macam tahu memang projek ni yang saya nak buat. Tapi masalah dia sekarang ni, kenapa masalah buat apa Datuk? Kenapa buat tempat yang macam ni? Bukan apa tu. Sebab benda-benda macam ni saya pernah buat banyak kali. So kalau macam buat bisnes kat kedai mamak, deal dengan orang kat kedai mamak, orang selalu bagi saya ciput je tu. Susah saya nak kaya. Tapi bila saya buat tempat-tempat macam ni, gelap, nampak macam haram kan. Benda-benda haram selalunya senang kaya. So benda hari ni saya buat ni nampak macam haram. Minta-minta lah saya kaya. Ya Allah, kaya amin. Ini kalau kalau kata saya tak jadi buat ni. Dah buat haram pun tak jadi enggak? Tak ada. Tak, kalau Datuk tak jadi ambil tak apa. Kami redha dengan rezeki Tuhan lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Datuk. Kami tak ada rezeki ni. Saya selamat. Tak apalah Datuk. Kalau apa pun Datuk fikir dulu. Datuk balik, Datuk boleh beritahu lah kami. Nanti saya kontak kami ya. Kalau apa pun kontak lah. Tapi jangan Datuk. Kalau nak kontak, kita buat sini je. Faham. Sebab kita orang boleh cakap duit nak kena cuci. Terima kasih, Tok. Okay, kesalam kat bini, Tok. Anak-anak. Anak pun kesalam. Tak ada rezeki lah ini. Aduh, aku ingat dapat rezeki ni. Tak ada rezeki. Tak apa lah macam mana. Jomlah balik. Nak buat video pun susah sekarang ni. Aku drive. Lambat lagi nak sejam ni. Nasib baik aku buat benda ni. Insulin.